guys, hari ni hari Ahad 21 hari bulan 4 pukul 4.58 saya menuju ke rumah tuan saya untuk kita orang pergi hiking air terjun Pelangi. Dia bukan hiking sangat sebenarnya, kita orang kena naik, dia bawa hari naik Hailak separuh jalan. Lepas tu kita orang sunrise kat situ, and then naik lagi sikit naik Hailak, baru kita orang pergi hiking sampai ke air terjun Pelangi kat Sungai Lembing, Kuantan. Jadi kali ni satu kepala RM80. Kita orang pergi bertiga sekali dengan adik tunang saya. See you next. Kita dah naik. Walaupun tadi macam tak bangun sangat. Sekarang cuba. Let's go. Kita akan menuju ke Lion View Sunrise. Kita sekarang makan dekat masak kapan ni. Kat kami yang malas tak ada. Alam. By the way, Kak Zah dah pergi posting kan kecongan utama. Daripada saya hari ni fun-fun je. Nice ke outfit. So dari kamera ya guys. You guys kan dah sampai dekat atas. Nak set up drone dulu. Cepatlah. Gerak lah nak naik dah matahari tu. Tak langsung kan? Lain tak? Dapat saya uji ni baik. Ambil gambar satu. Baru dia nak ambil gambar kat depan. Dah makan weh. Sebelum ni pakai tali je. Sini itu kawat bunga yang besar sampai macam gelongsor. Apa ni? Koci. Koci. Semua dia. Dah apa kita briefing sambil jalan. Boleh? Tak ramai sangat hari ni okey ah. Tak banyak panggil banyak. Dek korang mana? Gambar. Baik ke? Doa banyak-banyak supaya ada pelangi. Buat Pelangi. Kau ada ke matahari okey? Ada. Dia ada air. Dalam ni. Batu besar. Banyak lagi ke macam ni ke satu ni je? Satu je kat sini. So what's up guys? Kita orang dalam hutan. Sedang mencari air terjun Pelangi bersama student UIA. Belah kanan kita ni ada pokok Rafflesia.
Mesti ada kat sampingnya. Okey, lepas ni kita Ini batu orang jaga-jaga. ni batu zaman-zaman jahiliah dulu. Korang nak tahu tak? Hari ni gelap. Kita teruskan lagi hiking sampai dengan cerita dalam 50 minit juga, 40 minit. Let's go sebelum sampai ke air terjun Pelangi. So perjalanan kita ada lagi 23 km untuk sampai ke air terjun Pelangi. Itu di depan dia. Jangan naik lagi. Tunggu di atas lepas dulu. Betul yang ni tu pakai. Datang sampai. Ni. Kita sampai. So Datu memang tak larat untuk hiking. Dia memang kelemahan dia hiking. Elok batu ni. Tidak letak rasa. Dah tak nak muntah. Ke bawah ni. Pergi elok. Tak apa, rehat dulu. Mana Pelangi? Memanglah dia tak ada lagi pelanginya. Di pelangi tu tak macam mana? Tahu tak pelangi tu macam mana? Percikan air tu je tahu. Tak nampak dia kata. Korang kalau ada salah silap minta maaf. Memang tak larat sangat. Kalau jadi apa-apa, korang maafkan tau. Fever. So kita orang sikit lagi nak sampai. Tapi berehat dulu. R&R. Tu je. Pergi ni. Oh tu dua pelangi nampak lah pelangi. Sabar. Orang dah lama duduk kat sini. Ya ke? Dia kata duduk sana korang kat Pelangi. Oh ya ke? Guys nampak pelangi? Baik dah. Dia kena rehat dulu 5 minit. Pakai baru apa? Makan? Makan dulu. Kau makan belum? Belum. Jom makan. Tunggu lah. Jom. Biar ambil gambar dulu. Kita tadi dia kata dah tak boleh. Oh ya ke? Kau ambil gambar ni puas lah. Pakcik tu cakap kat atas cantik kan aku boleh fly. Mana kata Anas bukan? Boleh fly drone tak kan? Tak nampak. Bohong. Bawa ni. Woi, apa dia weh? Apa ni bu? Kau nampak pun. Apa potong ah? Potong. Nampak pun. Hey you, welcome back to my channel. So sekarang kita dah sampai aja di sini. Drone pun dah fly tadi. Eh, pacak ke? Apa weh? Bukan pacak. Ha? Kena juga. Pacak ke? Tak. Betul? Luka kena bantu.
Licin di sini. Kau try. Kau kasih kau grip, tak grip. Aku tak gini ni. Kasut kat sini batu. Kau angin duduk sini. Baik tu, cantik kita kan. Oh nampak. Wih, lawa tu. Panggil lah dia orang sekali. Tak tahu boleh kena air ke tak kena guna lagi. Boleh kot. Lagi licin. Ni lah. Wah. Ya. Kalau orang jauh. Dah lompat ke ni atas tu. Kalau orang tu style tak tu. Cepat kuat. So itu saja vlog pada hari ini. Selesai pergi air terjun Pelangi dan sunrise di Sungai Lembing. Kami pun dah penat. Jumpa lagi korang. Jumpa lagi next time. Bye. Sorang papan tarik bawah.